Awi sekarang lagi tak nyaman badan. Tanggal 26 bulan 8 2023. Awi sekarang lagi sakit, dia lagi demam nih, batuk nih. Batuk. Abi. Ini siapa nih? Wah, abang yang buruk apa? Abang Awi yang buruk nih. Ni. Lagi demam nih, lagi rewel. Kayak gini nih lah kadang-kadang orang marah nih ha. Kecil-kecil diurus sama demam digendong-gendong. Nanti besar lari sana lari sini. Namanya Awi Al-Jawawi. Awi Al-Jawawi, Alpamat. Demam apa anak bu? Batuk, tak demam. Oh, besar matanya tu di kamera tu, video tahu dia betul berjeling mata tu ha. Pecah matanya. Buka. Janganlah buka lo, buka lo. Ini apa sih kena ngejil tu ngapa sih? Nak kau kan ha, nak kau kan. Oh, nak kau kan ha. Awi Al-Jawawi digendong neneknya yang cantik jelita, putih Maria. Ndak bandan. Wah, lepas ya. Sayang. Mana suara tu? Suaranya mana? Suaranya mana tu? Abang Abi tuh, Abang Abi yang dimarahin ibu tuh Abang Abi. Bukan Awi, Abang Abi. Ada tak ada suara siapa ni. Hilang suara mak. Oi, hey. Panas itu tu. Ano ikan sirih tu? Tu sirih tu. Dan tak panas memang ini dia. Dia ndak mau di kamera, ndak mau. Ndak banda. Oh, hilang suara. Dah. Tu matikan dah. Dah, tu matikan.